来做想啊，21到26这一年。OK，行，玛丽给的听哦，很长效哦，后面的题目它就会比较长一点了。OK，让我们看一下哈，第21题啊。Maklumat di bawah berkaitan dengan salah satu aspek pengelolaan sumber manusia. Aspek pengelolaan sebab satu ya. Dalam organisasi. Okay. Syarikat M-Force merupakan sebuah syarikat yang menyediakan perkhidmatan keselamatan di seluruh negara. Dengan bilangan perkhidmatan seramai 1000, pengurus sumber manusia mengutamakan keselamatan bekerja dalam melaksanakan tugas. Setiap pagi, setiap penyedia semua di semua cawangan diwajibkan untuk memberi taklimat tentang kaedah dan peraturan serta langkah-langkah keselamatan semasa menghadapi sebarang situasi yang boleh menyebabkan kecederaan atau kematian. Itu非常容易。所以这个 aspect 本格罗安是什么？还有他都很注重这个员工的这个安全啊，有发生什么事情啊，应该要怎么做怎么做，这些都是关于 SOP，对不对？
来减少他们的风险 （risiko）。22题，Marwah yang berikut berkaitan dengan Puan Marina, seorang accountant bertauliah. Okay, pernah bekerja sebagai pegawai kewangan di sebuah syarikat gali minyak antara bangsa 10 tahun, 然后还要变成这个 jururunding 在一个 syarikat minyak gas. So, apakah keperluan kemahiran keboleh kerjaan, 就是可以工作, 他的这个技能, keboleh kerjaan yang ada pada Puan Marina? 他有什么 keperluan? 他应该是有pengalaman dalam industri 有没有？他已经在这个 industry 10年了，这个咖喱米亚，然后现在换成是米亚蛋 gas，他对这个米亚蛋 gas 的这个行业很了解了吗？有咯，还有嘞，他有没有克莱干讲师帅？Yes，对不对？就如鲁宁布拉伯兰吗？布拉伯兰是投资，因为他是不搞外国文案，所以他跟那个钱呢、是有关联的。说他有这个金啊，是这个合格啦，可以胜任这个职位。OK，apakah kelebihan yang dinikmati oleh peniaga yang mengurus sumber fizikal dengan cekap? Ah, 你 mengurus sumber fizikal dengan cekap 有什么好处啦？你意思说？可以meningkatkan 你的 nilai。不能看，当你们误入新的收购机构，是这样吧？这个你要懂啊。24，我很常来这个。ke kesalahan di tempat kerja. Okay, Encik James 是 seorang peguam firma. Firma bercadang untuk menjual tanahnya kepada kawannya. Mereka berdua berjumpa dengan James. Okay, 然后去关于去跟他去进行这个土地买卖的这个问题啦。Puan Sherry menyerah wang sebanyak 1.5 juta sebagai bayaran tanah berkenaan kepada yang diserah akan diserah kepada Puan Mah. Sejurus pendaftaran di Bintang Milik dilakukan. Encik James tidak memasukkan wang berkenaan ke dalam akaun firma sebagai peraturan yang ditetapkan sebenarnya menggunakan untuk membeli saham atas nama isterinya. Wei, dia tolong dia 的钱 eh, dengan pang hao lao po mai zhe ge gu piao. So, apakah jenis kesalahan? Zhe ge shi yi ge pecah amanah 的行为的。他动用这个公司的钱呢、也不强嘛呢？这个犯罪了、会被抓了、被提、被告了。25题，Apakah tujuan utama sesebuah pasar raya mengurus stok？为什么我要 mengurus 我的 stok？因为这样子的话可以确保我的 stok 是这样，省点事啊的，就不会有过量的 stok 咯。所以你一定要去 check 嘛，哎，什么东西货不够了啦，你要去买啦。26. Maklumat yang berikut berkaitan dengan tindakan yang diambil oleh pihak pengurusan syarikat dalam mengurus sumber fizikal. Dia jangan sih mengurus sumber fizikal. Tiga, menyenangkan senarai semak. Lah. Check, tinggi check ni dah mesin lah. Dan juga record. Lah. Record ini维修的 record. Dan jadual. Ini ini 一个星期几你要维修。So, bagaimana tindakan atas dan secara langsung membantu operasi pengeluaran? Dia akan membantu operasi pengeluaran. Tapi, donki, betul tak? Ini adalah jualan, ini sudah dimain dah. Sudah ada produk siap dah. Ini mungkin dalam proses pengeluaran, betul tak? Motivasi, dia akan meningkatkan motivasi pekerja. Tidak ada cara. Anda memperbaiki ini. 你的 super physical 你想可以提高你的员工的 motivation 是不是？menjamin keuntungan 跟你的这个pengurus super physical 是没有关系的，所以答案是 D 啦。什么是 process？你来答吧，就是那个就是 process transformation 的意思。你们难吧？你来，他的你这个马汉很大。所以你在这个 process 本个 run 的时候它更加难教了，就不会有让这个什么。各种意外的发生，来蒙古让看你的 cost。哎，很容易，为什么这题目这么容易呢？我到目前为止，我听26题都是对完的，我答案。你们有没有对完？第二道题，这26里面，
20题，对了，多少题？嗯，错两题很好啊，很好啊，真的。是这样，至少你是已经26题了。不是26吧？24题，讲错了。伊恩呢？伊恩，多少题？excuse me。对17题，哎，对17题，16题，对17题，问16，对17题，错蛮多的嘞。爷爷，你要去多加注意啊。阿峰呢？阿峰，阿峰，你的 result 是怎样？16题里面。第12题罢了，哎，你可以哦，做4题耶，错多，对多，错多过对的你，你可以，加油啊，要去读，我知道没有？现在，OK，来27到34，哎，今天考那个5强第3的怎样？一人考他今天还是 Kishandra 考？好疯，有人考吗？今天？啊，阿凤，怎样？出什么题目？什么题目？年龄上的，生地里阿到古布兰，我都拿到胳膊上，哇，简单到，我这年龄很幸运哦，开心没有？滚不烂的，你都是拿到现在这个什么？这样子，它的题目你拿你滚不烂的话，你拿到你要讲些什么东西？还有分的嘛，对不对？British 加拉和什么 nanotechnology GG 什么来的？然后 technology，你看这个就是看，就是靠这个拿手了啦，真的。哦。跟课本的哦，你们课本的可以卖的是吗？OK，所以这样子你很幸运啊，这样你的5强第3要拿很高分啊，在这里，哦，那我们来讨论一下啊，因为15块时间有点不够，等一下。27题，antara yang berikut mana ke sumber pembiayaan luaran bagi sebuah perniagaan borong
yang ditubuhkan sebagai perniagaan perkongsian. Perkongsian, nah, sumber luaran. Sehada. Perkongsian, mo. Suai naik ke biang, sehada. Sehada, senyap berhada. So, bukan, no. Overdraft, hasil modal daripada keuntungan. Sorry. Pemfaktoran dan overdraft bank, 这个是他给我的 suggestion 在这里. 我看一下, huh? Oh, okay. 我看我刚刚在讲，本来我是选第四个，我想，诶, modal daripada keuntungan, 这一个可以吗? 第四? 第四对吗? 答案是三。 很明显，它是错的啦。 modal daripada keuntungan， 它为什么它错呢？它不是sumber pembiayaan给这个perkongsian，为什么？为什么？有人懂吗？如果你懂的话，你就这个 part 你就是没有问题了的。看我才看到，哎，哦，原来是这个问题啊，这个原因。能知道没有？知道没有？ 因为没人懂啊，因为 modal daripada keuntungan 它是归类为 sumber pembiayaan 什么 dalaman 来的，这个是 dalaman，OK， 都是跟那个 institusi kewangan 借的，这个是你得到的那个 modal 啊，你就是你的 result， 哎 ，modal daripada keuntungan 就是 result 的意思，啊，你把你赚回来的钱一部分存起来，啊，那个就是你的 sumber dalaman。 Okay， 哎，第十，二十 part one 很长的一个题目，我们看到这种题目对啊，我看一下题目是什么。dapat membantu mengatasi keperluan cagar， keperluan cagaran，OK。好，这个题目好像做过这样，我们有些念习，它重复了，它题目是不是？还是我教太多次了<笑> ？OK， 他要开一个什么station，可是他少了350千。 然后还要想要跟银行借，可是他没有这个抵押，哎，去跟银行贷款，然后他有这个 account master， 然后dan pengurus bank sanggup meluruskan overdraft， memandangkan hasil pendapatan stesen minyak adalah baik， namun Puan Izzat menolak tawaran pengurus， 他这个 bank 跟他讲，哎，你有这个 account master， 因为所以你就可以去申请 overdraft，so overdraft 的其中一个。 条件就是你要有 account master 啦，可是这个 point 你知道他拒绝这个导完案，然后他想要去找政府帮忙，说政府可以，他可以找哪一个政府机构去帮忙他呢？第一，他给你的 keyword 就是他没有这个散导案啊，所以是那个 CGC 对不对 ？Credit Guarantee。 对不对 ？CGC， Nokia， Syarikat Jaminan Kredit， Credit Guarantee Corporation， CGC， 所以它可以帮助它变成 guarantor 啦，我们dapat pinjaman daripada bank。 29， jenis bank manakah yang bertindak sebagai penanggung jaminan terbitan syarikat oleh syarikat awam berhad？ 这个你要懂啦，这个某某。 它是 bank sabaga 来的。如果你要本本的 make 你的 share 啊，都是 bank sabaga。OK， 然后30 item mana ka berkaitan dengan cost membeli barang niaga？ cost membeli barang， 包括了什么？angkut masuk， sewa 不是？这个是 operation， gaji operation， insurance 不是？ 所以是 A 啦这一题，除了angkutan masuk还有什么？除了angkutan masuk还有 upah atas belian，还有个什么？给我这边的是，租金 import，insurance 这 insurance 你不要弄错啊，这 insurance 不是。 你的像你的活险那些不是 insurance 不离 barang，
有时候我们像 Shopee 买东西的时候，是不是有那个 insurance 啊？如果确保你的货物不见掉啊、损失啊、坏掉啊，都有赔偿啦。Okay, 来31，Bagaimana pernyataan keuangan dapat membantu pihak pengurusan syarikat? 你的这个 pernyataan keuangan membantu pihak pengurusan 啊，如果你是这种这个 pihak pengurusan 啊。本雅的国王对你的重要性是什么？可以提高你的母度吗？母度格罗兰 product，这个是本格罗兰的关系，本雅的国王有什么关系？所以很明显的它是动机啦，所以它是 sebagai garis panduan 哦，来去计划你的本雅的 sumber，然后你要去从你的这个本雅的国王可以知道你的财务状况，可以不可以给你的员工 bonus 啊？新年的时候可不可以给 bonus？多少个月 bonus？然后我们把prestasi 给我看呐，来做你的公司的这个表现啊，今年跟去年的这个财务状况的表现，有没有赚钱啊、亏钱啊，是这样？OK，32题，来，Ira nisbah pusingan di aset bagi syarikat setiap bahagian. So nisbah pusingan di 是什么？除什么？它是 jualan bersih。我先除这个 dash 除啊，除我的重来一下。So 这边是什么？我的 jualan bersih 是好吧？千五减五百嘛，因为这个是普通的 jualan，你要扣掉的嘛。sorry，千五减掉普通的 jualan，除掉，所以我括弧先。一千五百减五百除以你的 jumlah asset 就是你的 permis kendaraan 还有你的 machine，所除出来这是多少次？答案是0.4。诶。Okay, 33, sumber-sumber alam semula jadi dapat digunakan untuk membangunkan sesebuah negara. Berdasarkan penyataan di atas, apakah kelebihan menjadi usahawan? So, 它的好处就是你可以利用这些 sumber alam semula jadi menghasilkan berbagai jenis produk untuk diekspor ke luar negara. 所以他给你一个 situasi 啊，掌握你国家有那个辅助资源，所以你将可以去，你在这国家，你成为这个企业家有什么好处啦？就是你可以利用国家资源 export 啊，生产东西去 export 给外国。34，那算啊。Pada pendapat anda, mengapakah pemilihan lokasi perniagaan yang sesuai penting, itu重要？方便你去你们打发呢？啊，跟你们本贷款有什么关系？可以减少你的 cost 吗？哎，可能呢，有些很还是算逻辑啊，可是它不是我们的答案范围里面。有时你去租一些比较没有人的地方啊，比较便宜的哦，它租金。这边正确一点是可以 maximum 跟你的 jualan 跟 udangan，因为 lokasi yang baik 它靠近你的 pelanggan 嘛，然后 lokasi yang baik infrastruktur pun baik，所以你的 pelanggan 也是 mudah mengunjungi permis。这样子的话，你就可以提高你的 jualan 哦，还有你的工作量。Memudah aktiviti promosi 跟这个 tempat 是没有关系，它是 under promosi 的。Boleh。啊，所以你们有点时间的话啊，你们要做复习，所以你去看一下我给你这个 object AC 啦，它的答案我已经 upload 掉了，也是有在里面的答案，先 AC 啊。看多一点题目啊！现在，因为通常这种考试要到 SBN 的时候，我都是看那些题目、答案跟题目来去做复习啊。OK，好嘞，所以我们就先到这里先了啊，今天我们下星期见。
Okay, bye-bye.